zamannya 50 ribu, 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 50 ribu,
50,000 berapa dah tu? 200 buat rumah berapa? 80,000 ni. Kalau dekat KL Putrajaya Selangor mahal sikit, 1,000. Kita ada lagi berapa? Kita ada lagi 1,000. Kalau ikut betul-betul, kita boleh tak naik ke rumah tu ni? Boleh lah. Boleh naik. Tapi kita tak naik, kita simpan duit 1,000. Kita boleh beli Ferrari dulu. Kita boleh pergi danau apa, golok dulu. Ha, cakap tu tenang kan? Betul tak? Tapi 1,000 tu lah yang kita putar. Cukup 3 tu buat dia. Buat dia pula. Yang terjadi pada Al-Fafa, bila dia buat macam ni, Al-Fafa, okey saya tengok terang. Al-Fafa, saya buat sistem ni. Al-Fafa macam ni. Tapi, 3 tahun. Ustaz, kita dah dapat 40 unit dah. Saya dah jual 40 unit dah ada dah. Duit pun Ustaz dah sapu. Buat Ustaz 40 tu. Tak payahlah man. Dia panggil saya man. Tak payahlah man. Kita kan 3 tahun. Duit ni kita masuk forex dulu. Kita masuk emas dulu. Kelabu mata dah. Perjuangan dah tersalah dah. Ha. Kalau forex datang duit tak apa. Kalau forex mati bang. Buat emas ke apa mati. Sama juga kita. Kita duk pegang duit orang 1,000 ni. Kan? Kalau 1,000, kalau seorang terus 10 orang. Apa salahnya kalau kita buat ni? Kita buat ni, kita buat. Tapi kita tak berani cakap, kita pun manusia. Kita pun tak sempurna mana. Kelabu juga. Kelabu juga. Dua orang dah bang.